Go. Landing right. Two left. 6 feet. Landing right. 4 feet. Three right. 1 left. 4 feet. 4 left. 1 left. Don't cut. 3 right. And 4 left. Don't cut. 3 right. Into 5 left. 4 feet. 2 left. Into 4 right. 6 feet. 3 left. 3 right. 6 feet. 6 right. 4 feet. 1 right. 4 feet. 5 left. 6 feet. 5 left. 4 feet. 5 right. 100. 5 right. 80. 4 left. 100. 6 left. 40. Over cliff. Into. Dark. 6 right. 100. 2 left. 60. 5 left. 60. 5 right. 40. Dark. 5 left. 150. 4 right, 60. 3 left, 40. 5 left, 40. Dark, 5 right, 80. 4 left, 60. 4 left, 40. 4 right, don't cut. 40. 5 left, 40. 5 right, 4 left, 4 right. 6 left. 40, 5 right, 60, 5 right, 80, 5 right, over finish.